Di tengah keindahan banjaran Kaukasus, berdiri sebuah kota yang menyimpan sejarah panjang. Sebuah peradaban dipanggil Tbilisi. Ibu kota Georgia yang penuh mempesona, dari lorong-lorong batu yang berusia ratusan tahun sehingga bangunan ikonik yang menjadi saksi bisu sebuah perjalanan yang merentas zaman. Kota lama Tbilisi adalah permata yang terletak di persimpangan Eropah dan Asia. Dalam eksplorasi kali ini, kita akan menelusuri jejak sejarah, budaya dan keunikannya yang menjadikan kota lama Tbilisi begitu istimewa di mata seorang pengembara. Okey, selamat pagi. Sekarang ni kita berada di Tbilisi. So, bangun-bangun pagi sekali tengok, wah, bulan purnama besar tu dekat atas bukit tu. Nampak? Sangat cantik. Korang kena turun, korang kena experience sendiri depan mata melihat keindahan ibu kota ataupun ibu negara Georgia yang cantik. Kalau tengok kat sini, tak adalah bangunan-bangunan skyscraper pun. Yang ada hanyalah rumah-rumah macam rumah flat ni. Ni pun paling tinggi pun macam ni lah lebih kurang. Setakat ni yang saya lihat ya, keindahan yang ada di Tbilisi. Okay, and normally untuk orang-orang Georgia ni, hari-hari baru mereka bermula pada pukul 10 AM. Jadi jangan harap lah kalau korang nak cari roti canai di waktu pagi, pukul 7, pukul 8 diorang masih tidur lagi. Okay, dan hari ni kita nak buat aktiviti city tour di Tbilisi. Inilah pagi-pagi di Georgia. Seorang dah fly, oh, seorang lagi dengan kain batik lepas. Melihat itu dia fenomena supermoon yang sedang nak moonset. Tadi kita dapat ambil gambar moonset dan sekarang kita nak tengok sunrise pula di hadapan ni. Kita tunggu dia sambil fly drone, tengok view dia. Macam tu Shibli, itu cara dia. Shibli, belajar. Ya. Belajar masuk kelas dengan snap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. SN. Oh, shit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shit. Astaghfirullahalazim. Allah. Macam mana? Okay, handphone Shibli sudah jatuh ke bawah. Dia buatkan kopi latte. Dapat pula berkena dengan black chocolate cookies. Cecah dalam ni. Layan pula view. Dia pun makan. Oh, perfect. Okay, kita dah keluar dah untuk kita nak explore old city tour di Tbilisi. Let's go. Tak jauh dari sini. Explore apa yang ada di old city. Okay, kalau kita main old city tour ni di Tbilisi, tak disarankan sangat untuk kita nak bawa kenderaan sendiri. Sebab bila kita nak akses ke kawasan-kawasan yang bangunan-bangunan lama tu, kita kena berjalan kaki, tak boleh nak akses pun. That's why macam semalam tak berapa nak worth it kalau kita naik hop on hop off punya bus. Sebab in the end kita kena turun juga jalan kaki untuk kita nak akses ke kota lama mereka yang unik tu. So kami menggunakan taksi ni dalam perjalanan untuk sampai ke sana. Okey, kita dah sampai dah. Thank you. Goodbye.
ni ialah Holy Trinity Church beraliran Orthodox Kristian yang dibina pada tahun 1950 sehingga komplit pada tahun 2004. Antara yang unik berkenaan dengan church ni adalah usaha mereka untuk mengembalikan masyarakat Georgia kepada keagamaan, kepada menyembah satu Tuhan. Kerana sebelum ini mereka telah dijajah ataupun dikuasai oleh Soviet, which is Soviet menyeru mereka untuk memberi support yang tidak berbelah bagi kepada Soviet Party, tetapi menghilangkan elemen ataupun value menyembah kepada Tuhan yang satu, which is a good idea dan satu usaha yang bagus. Dan pembinaan ini diinjek dananya oleh salah seorang jutawan yang terkenal di Georgia. Okay, bila kita dah naik atas ni, memang kita dapat view yang cantik. Macam mana? Memang lawa? Lawa. Tengok member tak biar keluar kamera. Memang view dia lawa lah sebenarnya di sini. Cumanya bukanlah kita nak mempromotingkan. Sebenarnya kita nak bawa satu kepada mentaliti di mana kita bawa pergi ke church ni adalah untuk kita mengenali asal-usul Georgia. Sebab ada yang tanya, tidak Georgian kalau anda bukan adalah golongan Kristian. Dia sama juga macam masuk ke Jerusalem. Bila kita masuk ke gereja, kita kena buka cap kita. Tapi bila masuk ke dalam sinagog, kita kena pakai dia punya penutup kepala yang disediakan, ataupun kita pakai tutup kepala kita sendirilah. Agama yang generasi agama yang daripada sumber yang sama tapi beza dia punya treatment. Okay, jom masuk. Yang sini kena buka. Apa yang menarik, di sini kita dihidangkan dengan sejarah pembinaan gereja Sameba yang dibangunkan melalui sumbangan rakyat Georgia dan jutawan Georgia yang melambangkan kesatuan rakyat. Ia menjadi simbol nasional Georgia yang mencerminkan kebangkitan agama selepas sekian lama ditindas oleh dasar etism Soviet. Dan bagi masyarakat Georgia, mereka tidak menerima normalisasi LGBT kerana menganggap ia bertentangan dengan fitrah yang Tuhan telah jadikan buat manusia. Ini kerusi patria yang akan datang, hanya satu saja di Georgia yang akan duduk di sini dan datang setiap hari Ahad untuk adakan upacara di gereja ini. Okey, kalau nak tahu sebenarnya dalam church ni ada 12 churches yang lain. Oh, menarik. Ada church-church kecil yang terangkum di dalam ni. Sekarang ni kita sedang masuk ke bahagian bawah, underground pula. Kita tak tahu apa yang ada dekat underground ni. Jom kita tengok. Jadi bahagian underground ni memang sejuk. Kita boleh rasa kesejukannya dan ia adalah natural. Kita ada dengar ada bunyi music and sound of music. So ini dia sebenarnya patriarch, orang penting. Is a symbol of the father of the Georgian. Ini Elich nama dia. Jadi bagi mereka patriarch ni adalah orang suci yang wajar untuk dihormati dan disanjungi lah. So dia yang menyatukan klan-klan yang ada dekat Sufaneti. Nanti Sufaneti kita akan pergi juga. Tunggu. Okey, kita nak pergi ke tempat di mana kita dengar sumber bunyi tadi tu berlaku. Ada lagu-lagu ni. Tanam rosemary dekat sini. Jadi rosemary jadi tanaman buat pagar je. Dan ada anggur tanpa buahnya, belum berbuah. Yang menarik juga fakta-fakta yang kami dapat,
Nanti kita rangkumkan untuk korang. Kita boleh lihat pelbagai explanation yang menarik, terutamanya tentang flag. Yang mana kalau kita lihat kenapa flag Georgia mirip-mirip flag England, kerana merah dan putih itu represent symbolic of kerjasama di antara Georgian dan juga Crusaders yang dipanggil sebagai Knight of Templars. So kalau dulu masa saya universiti, saya sangat suka membaca tentang hakikat Knight of Templars, peristiwa di Jerusalem, Salahuddin Al-Ayyubi, Illuminati. Sekarang ni bacaan-bacaan yang saya tahu dahulu sudah connected. Interesting. Dan kita relatekan dengan Al-Quran. Menarik. Dan yang paling best sekali adalah pada Mei 11 di gereja ini akan ada mereka akan bersatu berjumpa di sini memperingati hari di mana ada orang-orang yang nak memperjuangkan hak asasi manusia membawa isu gay supaya dinormalisasikan di Georgia, tetapi tidak mendapat tempat di kalangan masyarakat Georgia. Apa tu? Itu dia Saki-Baki kereta Soviet yang masih lagi berjalan di atas jalan raya. Okey, sekarang ni kita berada di Armenian territory, which is mostly majoritinya adalah penduduk Armenian. Dan yang tempat ni sempena Ararat, which kalau korang tahu, kita orang buat konten dulu di Kars, nearby to the Van ada sebuah mountain yang bernama Ararat. Dulu itu adalah salah satu jajahan Armenia dan sekarang ni belong to Turki. Dan inilah tempat yang ambil nama sempena mountain tu, Ararat di Georgia. Dan di kawasan ni sebenarnya kalau nak ikutkan government dah nak demolish dah, nak hancurkan dah, kerana tak ada benda yang penting kepada government mereka. So itu yang dinampakkan lah. Dalam kita berjalan dekat street, kita nampak pemandangan yang cantik-cantik, rumah-rumah yang unik macam ini dengan pokok anggur. Nampak tu berjuntayan menggerbang jalan di sini. Can we pick it? Yeah. Okay. Oh, yeah, good. Good, yeah. This is good. Rasa? Sedap? Manis ke? Mantap. Betul ke Masam? Okey lah, tapi tak manis. Yang memayungi kita ni, koridor ini adalah pokok anggur. Dan kita lihat ada green dan juga ada black currant. Memang korang takkan berlapar kalau duduk dekat Georgia ni, kerana ada grape. Jadi sama atas tu, tapi tak sampai. Dah warna unggu-unggu lah. Budak-budak nakal dia. Oh. Okey, jom makan. Adakah ini satu apa yang halal? Dicuri ke? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. When they're ready, it's like when you touch it, it just comes out immediately when they're ready. Masam. Oh, Masam. Masam tapi segar. Ada. Ada. Apa dia? Dia curi. Dia curi anggur. Dia curi anggur. Dia orang dua orang. Ambillah saya. Alif lam lam ha. Alif lam lam ha. Ni yang ajar. Untuk orang yang merokok, kita bagi tahu terang-terang, tempat jual rokok tidak terpamer. Mengikut undang-undang tidak boleh pamerkan rokok. Jadi kalau nak beli kena bagi tahu kaunter, nanti dia akan ambilkan rokok. Jadi budak kecil tak boleh teruja tengok rokok kat situ. Ini apabila dia dah buka. Dia dah buka nampak macam tu lah. Dan dia demotivated juga sebab akan nampak orang-orang sakit, orang-orang kena kanker. Macam kat Malaysia jugalah. Okey, Kak boleh tutup Kak? Thank you. Orang tadi petik-petik anggur, tengok saya petik satu buah yang disukai ramai. Kita dapat. Okey. Alhamdulillah. Bismillah. Oh, interesting juga fakta. Jumpa tadi masa dekat gereja tadi, ada nampak anjing, tapi dekat telinga dia tu macam ada tanda kuning. Rupanya dia ada merupakan simbol anjing ni garang ke tidak, buas ke tidak. Kalau hijau, dia menunjukkan anjing ni peaceful, dia tak garang, tak attack orang. Kalau kuning, middle, merah, siap aku. Dia mesti ada tag. Kalau tak ada tag, mungkin dia akan ditagkan. Kalau macam anjing ni, dia tidak ada tag. Jadi kena hati-hati sedikit. Kalau dia tak ada tag, maknanya dia, kalau kata dijumpai oleh macam City Council, dia akan tagkan. Sebelum ditagkan,
dia akan dimandulkan dahulu, dan kalau kata tag dia adalah hijau, dia tak boleh di apa-apakan. Termasuk tepuk buntut dia pun akan masuk penjara. Dalam nature orang-orang Georgia, pintu kalau kata buat rumah, dia dah tak tukar dah. Pintu dia sekali buat, ini dah 100 lebih tahun, dia akan kekalkan pintu yang sama. Dan kemudian depan rumah ni biasa ada tempat lepak. Tempat lepak ni untuk yang dinamakan birja. Jadi siapa yang duduk dekat sini, nama dia birjain. Birjain ni ialah watcher. Dia duduk kat sini, dia perhati saja. Dia tengok neighbor sana keluar, yang ini masuk, yang ini bawa siapa, semua dia boleh tahu. Dan dia akan jadi informer kepada mafia ataupun macam kriminal, ataupun dia neighborhood watcher lah. Jadi penting tempat yang dinamakan birja ini. Sampai kalau orang nak buat jahat, kena bagi dia duit. Okey, kita dah sampai dekat kawasan yang bernama Ablavari, masih lagi dalam Armenian neighborhood. Tapi yang menariknya pasal Armenian ni, diorang ni suka overclaim sikit-sikit. Tu je Armenia ada buat. Ni ada. Ni kita pun ada buat kat. Macam kiranya tak nak kalah. Korang ada tak kawan-kawan yang macam ni? Tak nak kalah. Okey, kita dah semakin menghampiri the heart of the old city. Makin cantik. Saya rasa macam kita jalan dekat Jerusalem lah, bila tengok Travelog SN ketika di Jerusalem. Okay, macam mana vibe berada kat sini, best? Panas lah. Panas. Tapi cantik. Tapi Kamal, dia banyak keunikan dia tersendiri, yang tak boleh digambarkan. sini nampak lebih bersih lah berbanding daripada neighborhood yang sebelum kita lalu. Ya, betul. Dekat road sign ni kita boleh nampak, ini tanda untuk orang-orang buta, dia boleh dengar sound dia. Tek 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 tek. Tanda ni tak boleh melintas. Dengar. Dia makin lama makin perlahan. Baru boleh melintas. Kita orang lalu sebelah kedai bakery ni. Bukan Ryan Fahmi Bakery tapi Georgian Bakery. Sedap bau dia. Wah, makcik tua je buat. Wow. Kita masuk ke sebuah properti antara yang termahal di Tbilisi. Kerana apa? Bukan kerana dia punya binaan, tapi kerana lokasi dia. Nampak macam rumah abandon, tapi masih digunakan. Kalau kau nak hambat dia orang keluar, kena bagi satu amount yang banyak, baru dia orang keluar. Di antara properti yang mempunyai nilai yang tinggi disebabkan dia terletak di pinggir Kura River ataupun Sungai Kura. Dulu, sebelum komunis masuk, bangunan ini adalah bangunan milik orang kaya, yang kemudian semasa komunis, bangunan ini dimodify daripada single ownership kepada communal ownership. Maknanya dia dah mula buat pelbagai unit, dan kemudian ada satu family dekat bawah, sebelah satu lagi ada satu family lagi, ada ramai family yang boleh menghuni dekat sini. Tapi namun sekarang ni, walaupun dalam keadaan dah moden, tempat ini masih lagi tidak ditinggalkan, tetapi mereka masih maintain dan masih duduk di sini untuk hold the status as Tbilisian ataupun orang Tbilisi yang mempunyai darjat yang lain apabila mereka berada dan tinggal di dalam old city. Bangunan ni pun dia menggunakan special bricks yang macam kita orang jumpa dekat pembinaan Fortress Istanbul, Constantinople. Teringat Sungai Besi dekat rumah makcik saya, bila government nak keluarkan family-family yang ada di rumah setinggal Sungai Besi tu, jadi government akan buat another building yang nearby, barulah kita berpindah. Sama juga macam mereka ni, kalau nak berpindah, government kena buat something building untuk diorang pindah duduk situ. Our tagline. Ini baru re. Yeah. Bye. Dia generasi kelima yang tinggal di tempat ini. Dia sendiri lahir di tempat ini, di rumah ini, dan kemudian bapa dia pun lahir dekat sini, dan ini generasi kelima masih lagi stay di sini. Okey, kalau cerita pasal balcony, bukanlah rumah Georgian.
kalau tak ada balcony. Jadi balcony juga merujuk kepada satu simbol wealth dan juga orang-orang Georgia suka showing off. Kat balcony dia akan gantung karpet dan kemudian dia akan pukul karpet tadi tu untuk buang habuk sampai habuk tadi tu pergi ke neighbor. Ini cara Georgian untuk show off. Honestly, Georgian adalah bangsa yang sangat berbangga dengan bangsanya, bangsa fighter. Sebab itu mereka juga bangsa show off. Berjalan di Jalan Metakhi. Ini Jalan Metakhi ni di jalan yang agak sinik bila kita lalu dengan cobblestone punya walkway yang masih boleh dilalui oleh kenderaan, juga mengekalkan ciri-ciri dan ketulinan Tbilisian. Dan kita akan turun ke bawah untuk sampai ke Sungai Kura. Ini antara balkoni yang terkenal di Tbilisi yang menjadi tempat kalau kata selebriti-selebriti dari merata dunia bila diadakan wawancara, mereka akan menggunakan balkoni ini sebagai site untuk interview mereka. Kita naik atas, kita akan jumpa dengan satu mini park yang cantik. Dan kita baru saja melepasi satu vineyard yang mana grapes ni merupakan satu simbolik kepada masyarakat Tbilisi dan juga Georgian. Kalau nak ambil daripada atas, nampak macam berdoa. Duduk pun gaya macam berdoa. Dah sampai ke pinggir Sungai Kura. Itu dia Sungai Kuranya. Dan ada helium balloon yang macam dia towering. Every now and then dia naik dan dia turun, naik turun begitu. Dan ada monument bridge yang menjadi kebanggaan Tbilisi. Okey, dekat Tbilisi ni yang best ni, dia macam kawasan dia, bentuk muka bumi dia yang berbukit-bukit memberikan peluang kepada kita untuk nak layan view. Ada viewpoint yang cantik-cantik. Wah, lawa. Okay, itu dia Old City Tbilisi yang di sini adalah Kura River. Okey, kalau kata kita nak terjun daripada sini, kita boleh terjun dari sini terus terjun tiruk ke bawah tu. Dia punya kedalaman sungai ni adalah 20 meter. Kalau handphone kita jatuh macam Shibli tu memang tak jumpa lagi lah. 20 meter dalam dia. Dan kita boleh terjun daripada sini terus, jangan kena batu tu lah, terjun terus masuk ke dalam Kura River ni. Rasanya korang boleh buat satu tour yang macam ni, jalan-jalan kaki, explore Old City ni. Dia sangat menarik. Lagi-lagi kalau korang pergi bulan summer ni, dia panas sedikit. Kalau pergi ketika musim spring ataupun autumn, rasanya lagi best sebab dia punya breeze tu dan juga cuaca dia tak terlalu panas. Sekarang ni lebih kurang dalam 20 lah, 29 ke 30. Tbilisi bermaksud Tbili itu adalah warm, C itu adalah place yang warm. Ini King Gorgasali atas kuda. Pemuka yang satu ketika dahulu merupakan important person yang membuka Tbilisi ni. Cuba cerita sikit kenapa dia buat macam tu. Okey, sebab apa dia buat macam tu? Okey, aku dah lupa ya. Kenapa dia akan buat macam ni? Menandakan berkiblatkan west. Tentulah ke arah west sentiasa. Untuk this kind of experience, dia memang ada niche market yang tersendiri. Orang yang sukakan architecture, sukakan historical building, dan macam mana usaha-usaha preservation yang ada di sini, Tbilisi boleh deliver this kind of experience lah kepada pecinta-pecinta historical building. Untuk sesi kali ni, kita dah selesai dah berjalan. Sekarang perut dah lapar. Kita nak cari halal restoran sekitar Tbilisi. Dekat Georgia dia ada persamaan dengan Malaysia dari segi kebudayaan.
kebudayaan melintas zebra crossing terpaksa menggunakan power of hand. Dia tak macam Europe yang mana kita letak kaki dekat zebra crossing je semua orang akan slow down. Di sini tak. Jadi kalau kat sini dia mesti kena turun macam ni, tak kena letak tangan dulu macam ni. Nampak tak? Nampak tak? Dia ada dah bagi tahu okey biryani 20. Kita check dulu. Kita tengok kat sini, kalau lebih kita lari. It's underground and it's not full. Yang ini Taj Mahal ni, Bombay Zaika ni dia bagi tahu harga biryani dia 20. Sama ada kena scam ataupun tidak, kita tengok. Masuk. Ni saya ambil yang ni, chicken biryani 28 lari. Ya, guys. So Rashan ambil apa Zah? Banyak kan. Chicken biryani lah yang paling paling rahmah. Bursa market derivative. Basic. Sorry guys, kita orang tak sempat nak vlog makanan tadi. Sedap sangat, lapar. Teruk sangat dia punya lapar dia tu. Sampai sempat baca doa je. Tapi ni kedai ni antara yang murah lah. Kalau makan dia punya biryani chicken dia dengan biryani mutton dia sedap lah. Harga dia pun lebih murah lah daripada Maharaja ni. Maharaja dekat sini biryani chicken 45 lari. Dekat sini 28 lari. Maknanya berapa banyak yang lari? Kejar sendiri. Hanya dekat sini nampak macam konon-konon ada view dia cun sikit lah. Elok sikit sebab apa, view dia nampak city. Okay, selepas kita dah makan tengah hari di restoran tadi, now kita nak heading ke another neighborhood yang less touristic. Di sini memang Georgian punya neighborhood tapi dah tu commercial. Jadi kita nak pergi ke lagi some neighborhood yang ada historical building yang menjadi kawasan residen oleh kebanyakan orang-orang tempatan di Tbilisi ni. Untuk benar-benar memahami sejarah panjang Kota Lama ni, kami berjalan sejauh 17,000 sehingga 20,000 step sehari. Memang balik ni confirm nyenyak tidur dibuatnya. Apapun, ia satu pengalaman menarik buat kami. Okay, kita dah sampai dah. Turun saja daripada taksi tadi tu. Kita nak pergi tukar duit dulu. Dekat sini antara kawasan yang dapat rate yang bagus kalau kita nak tukar duit. Okay, neighborhood ni antara spot yang dikatakan kalau waktu malam menjelma, pukul 9 malam je hidup. Ini nampak macam lengang mati kan. So kalau nak tahu nightlife di Tbilisi, di street ini ya, di neighborhood ini. Street ni antara laluan yang menarik untuk orang nak enjoy dan explore kopi yang ada di Georgia. Ini baru rare. Okay, ini antara spot kalau let's say korang nak tukar duit yang dia punya rate dia quite good dan tak perlukan pasport. Cuma kalau nak receipt daripada tukaran tu perlu kena ada pasport. Kalau tak perlu. Kat sini dia lain macam sikit dia punya tukar duit dia. Dia kalau kata kita mula terlalai melihat wanita yang mengira duit tadi tu, kita mungkin terlepas apa yang dia kira. Dia kena kira balik. Alhamdulillah lelaki-lelaki soleh macam saya ni yang tidak tergoda dengan godaan-godaan yang tidak munasabah itu, jadi alhamdulillah saya dah check balik, memang betul. Kalau kita tengok, nampak tu ada pagar. Pagar ni kita boleh masuk kereta dan ada kawasan Riyadh dekat dalam tu, macam kawasan komuniti setempat yang tinggal. Ini kawasan rumah lama, typically rumah-rumah orang Tbilisi, dan kemudian ini macam rumah komuniti setelah komunis confiscate daripada individu yang kaya dan kemudian dijadikan banyak unit-unit rumah. Kalau katakan rumah kita di situ, kita kena naik spiral ni dan lalu dekat kawasan common corridor baru sampai ke kita punya rumah di situ. Dan ada kemudahan air yang berpusat di sini. Air ni drinkable, boleh minum. Dia datang daripada bawah tanah. Okay, kita ada mission sekarang ni. Kita orang akan naik atas ke rooftop. Mal, are you okay Mal? Okay, saya pula nak naik. Musing. Yang atas okey tak? Ini zaman Soviet guys. Kembali atas kali dan nak sampai tu Akmal. Sekarang ni kami berdua dah goyang ni. Dia punya tangga dia macam zaman purba guys. Tu, nampak tu? Assalamualaikum. Ya, so
Dia nak pergi rumah dia orang hanya boleh akses dengan tangga ni je. Gila tak ni. Atas bumbung ni. Tu dia. Ni je lah, tak ada macam ni guys. Alright. Tengok bawah tu berapa jauh. Oi, kat sini relax-relax je. Leha-leha. Okay, jom kita turun. Ajin, anak siapa lah ni? Boleh kahwin orang Georgia dan kahwin anak orang Georgia ni. Inilah dia kawasan residential ataupun residential area di Tbilisi. Memang unik. Bayangkan kat ibu kota masih ada lagi kawasan-kawasan sebegini, rumah yang sebegini. Kalau kat Malaysia dah viral lah. Okay, korang bayangkan rumah yang kita orang panjat tadi tu dalam lebih kurang 700 ke 800 dolar sebulan. What? US dollar tau. Wow, 3,000 rumahnya tu. Tak apa. Baik aku duduk rumah lain. Jadi kena bersyukur duduk Malaysia. Kena bersyukur. Rushka maksudnya Russian go home. Yeah, Russians go home. Kalau di Rusia korang sebut saja ada Ukraine and Russia war, korang akan kena tangkap di Rusia. Tadi kita dah puas dah jalan-jalan, explore bangunan-bangunan historical. Sekarang kita pergi bangunan moden pula. Ni daripada publishing house dulu dah di renovate daripada sebuah factory, renovate menjadi hotel. Nak masuk check in hotel ni, dia punya kaunter dekat situ kena lalu macam pelbagai rak-rak buku yang ada dekat sini. Baru nice. Rare. Dulu masa sekolah-sekolah dekat asrama dulu, kita ni lah guna coin atau telefon mak. Budak-budak WeChat mana tahu benda ni. Kita pusing nombor. Lepas tu bila dah sampai semua tu, semua tu cakap kan. Okay. Lepas tu tekan 2 button tu bagi lambat sikit coin turun. Macam tu. Ataupun masuk coin tapi ada tali. Itu budak WeChat tak tahu. Okay. This is where the modern meets the abandoned building. Combination of nature, lepas tu ada brick, lepas tu concrete, steel and wood. Memang interesting dia punya outlooks dia dan juga result. Bahagian luar dia kilang yang dah di-convert menjadi hotel. Bolehlah bila kita travel ni, kita mesti kena buka mata untuk lihat apa kelainan yang telah dibawa oleh orang lain, yang lagi-lagi kelainan yang membawa satu kesan lestari. Then barulah kita boleh contohi. Boleh kata bangunan-bangunan di sini memang unik. Saya suka. Memang dia menepati jiwa saya yang sukakan modern touch dan some vintage outlook and industrial macam ni. Unik guys. Kita jalan di Georgia ni, kita rasa terutama sekali di Tbilisi, dan rasa semua orang akan perasan yang mana orang-orang Georgia jarang-jarang kita nampak mereka gemuk. Juga overweight lah, kalau kata obese ataupun overweight. Yang ini kita nampak semua, most of them adalah fit. Satu kerana faktor pemakanan, mereka plant dan juga makan organic food. Dan tengok ni macam mana dia gunakan apa yang ada untuk produce food. Balik-balik daripada office kan, nak mengopi ke, nak santai-santai, chill-chill lepas kelas ke, ataupun pada digital nomad, kita rasa kita perlukan this kind of concept yang ada dekat Malaysia macam ni. Best tu. Nak healing sini memang best gila. Pok jap lah keletihan. Lagi-lagi bila kita dah keletihan berjalan tadi beberapa ribu tapak kaki, nah kita nak mengopi. Bila jalan dengan vacation ni, kita kena give time. Sebab apa, kita selalunya suka healing-healing. Bukannya kita tak nak pergi satu tempat tu, okey, sini 5 minit, lepas tu pergi sana 5 minit, 5 minit, 5 minit, lepas tu setakat ambil gambar saja. Jadi kita tak dapat feel tempat tu. Jadi lebih baik macam ni, kita dapat tengok satu tempat dan kita boleh duduk sini lama-lama dan boleh feel. Kita boleh order kopi lagi. Setuju. Menghirup sedikit americano sebelum kita mulakan perjalanan semula. Kalau dekat Malaysia, duduk saja kita expect aneh. Kita panggil aneh semua tu. Dia lambat je kita kena komplain. Tapi apa yang berlaku dekat sini,
Dia kalau kata kita duduk dan dia cepat-cepat datang serve kita, maknanya orang tu dia nak cepat-cepat kita berambus. Jadi dia tak berapa bagus kerana nature ataupun culture di Georgia, orang tak makan dekat restoran. Orang nak bersosial saja datang pergi restoran. Macam sekarang ni lah. Semua mesti ada kawan. Dia nak jumpa kawan je sebab dia datang sini. Jadi kalau kata datang sini, ambil order terus pergi serve, maknanya dia nak cepat-cepat kita. Boleh. Habis. Kita tunggu ais matcha latte kita. Minum dulu. Okey, kami dah selesai dah buat untuk aktiviti siang. Tinggal malam ni saja kita nak balik, kita nak beli barang di Carrefour, masak. Lepas makan-makan malam, kita nak pergi ke satu avenue yang dipenuhi ramai oleh orang Arab-Arab. Sebuah lokasi dinamakan Akhmashanabelie Avenue. Okey. Jadi apa barang untuk buat shakshuka? Seperti biasa, request by Akmal. Dia teringat time New Zealand tu. Dia nak shakshuka, dia rimas saya tadi. Kita beli telur, tomato. Okay, sini sekilo, tomato 2.55 gel. Okey, kami dah balik dah. Day 2. Day 2 kita ada drama. Okay guys. Thank you. Wah, broken. Thank you. Macam ni keadaan, dah jatuh daripada tingkat atas sana tu. Tu. Darah 6 dah rosak. Batariuk. Tengok, pagi tadi saya kena bahan dengan korang kan. Kali ni bukan saya. Ni dia punya sensor pun pecah nak ni. Aduh. Masa dia jatuh macam ni. Pam. Okey, apa pun kita masak dulu. Makan malam. The chief cook akan masak malam ni. Tu dia. Walaupun patah hati, tapi apa kata saya, Perjuangan perlu diteruskan. Perjuangan. Doakan drone saya selamat sampai the mission. Tak tahulah macam mana saya nak menghadapi kehidupan di masa depan ni. Malu pakcik, malu. Pakcik nak fly ke sana je. Gagal tu. Ni belum cerita lagi dekat atas gunung. Baik pakcik masak kari kepala ikan. Kak Liz, adakah Akmal di rumah rajin memasak? Sila jawab Kak Liz. Wah, inilah momen yang ditunggu-tunggu setelah seharian berjalan. Masakan paling sedap adalah masakan yang dimasak oleh kawan kita ni. Kali ni kita masak kari kepala ikan salmon. Ya Allah, sedapnya. Telur. Apa pun masak sendiri yang sedap dan member yang masakkan lagi sedap. Ni telur goreng kawan. Kawan punya telur goreng. Kawan punya goreng telur. What? Macam Bukan. Sedap makan masakan member. Lagi-lagi nasi yang disenduk oleh Akmal. Ya, Kak Liz, terima kasih kerana membesarkan Akmal. Tengoklah. Ini kepala ikan salmon. Ya Allah. Kena rasa kan? Nak try dulu. Oh, salmon babe. Subhanallah. Tak rasa. Saya rasa. Kita orang nak jual ni, pace Okay. Nak selamat 9 ke atas. 9/10. 9 Oh, selamat terus. Selamat alhamdulillah. Saya nampak keikhlasan dia. Boleh nampak. Kau ni. Semestinya masih banyak yang ingin kami kongsikan tentang pengalaman kembara kami di Kota Lama Tbilisi. Tbilisi adalah sebuah perjalanan merentas masa, suasananya yang kaya dengan budaya, menghidupkan kembali kisah silam yang bertaut erat dengan kehidupan moden mereka, menjadikan setiap langkah di sini adalah sebuah pengalaman yang penuh nostalgia. Untuk episod yang akan datang, kami ingin bawakan pengalaman menyaksikan
bagaimana toleransi dalam beragama di sebuah masjid Tbilisi yang pernah dibina oleh Empayar Uthmaniyah satu ketika dahulu. Terima kasih kerana mengikuti perjalanan kembara kami kali ini. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ni. Ya. Tak boleh juga. Mesti gagal. Pisau tak tajam. Aku lupa dah macam mana letak chopstick macam ni. Okay, sekejap aku datang. Saya datang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mesti baik. Tercocokkan kepala orang kat bawah. Pacak je. Datang cari. Dalam nature orang-orang Georgia ni. Apa aku cakap ni? Jap. Terus lagi. Tak apalah, ilah ilah. Jalan. Daripada masuk tadi macam ni je baring. Dah lah besar macam beruang, tak kerja pula tu. Tengok dah. Baring je tadi. Sejuk tu. Tengok dia punya besar ni. Adalah dalam rasa umur 10 tahun ada kot. Sebabnya tengok bulu dah beruban. Dah putih dah semua. Jadi inilah satu-satunya kesan daripada peninggalan masyarakat Melayu satu ketika dahulu di Georgia. Nampak? Warna hijau tu. Korang kena scam macam Abang Bali kena scam. Kena scam dengan aku. Aduh.